Okay, sekarang ni kita nak try tengok sedap ke tidak kan banana salai ni. So dia diperbuat daripada banana, of course, because it's banana salai. So kita keluarkan dia. Ui, nampak macam sedap je ni. Sekejap kita ambil yang panjang tu ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedapnya. Memang sedap. Sampai tak terkata. So, siapa-siapa nak banana salai ni boleh DM diorang, okay? Bye.